ويسرى لي ويسر امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا رب يسر ولا تعسر وَأَتِمّ بالخير اما بعد Perlu diketahui juga Bahawa ramai ulama' yang telah menulis kitab mengenai masalah amalan-amalan dalam seharian semalam Jadi ramai ulama' tulis tentang amalan Ataupun zikir siang dan malam ha, Jadi Imam Nawawi kata sebenarnya sebelum dia tulis ni pun banyak orang tulis Jadi nak mengajak manusia supaya banyak berzikir sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dengan zikir dan juga doa di dalam kitab-kitab tersebut mereka menjelaskan hingga ke perbagai jalur sanaknya secara mutasil berbagai-bagai jalur secara mutasil maknanya secara bersambung jadi bila mereka menyebut tentang sesuatu zikir, sesuatu doa yang disandarkan kepada Nabi SAW secara bersanad. Ha ini yang pentingnya kita belajar ilmu hadis ni. Maknanya bila sesuatu benda, satu perkara, sesuatu amalan nak disandarkan kepada Nabi mesti ada sanad. Kan banyak juga orang duk sebut kelebihan amalan begian-begian, zikir sekian-sekian, selawat sekian-sekian selawat. Ha kelebihan dia begini-begini begini. Jadi kalau sekiranya tidak ada sanad maka itu tidak boleh dikira sebagai suatu amalan dan dia tidak ada fadilat fadilat ini dia mesti dia fadilat dia perkara yang raib hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan nabi pun sebagaimana yang diberitahu oleh Allah ha jadi selain daripada Quran dan juga hadis tidak ada sesiapa yang boleh menceritakan memberitahu tentang fadilat Ataupun kelebihan sesuatu zikir dan juga amalan Jadi Imam Nawawi kata banyak orang dah tulis tentang Amalan-amalan ini Zikir-zikir Sama ada di waktu siang ataupun di waktu malam Secara bersambung Di antara yang terbaik dalam kitab Amalul Yawmin Walailah Apa maksud Amalul Yawmin Walailah? Amalan harian dan juga malam Karya Imam Abu Abdul Rahman an Nasai dan kita amalul yaum wa lailah karya Imam Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Ishaq As-Sunni radhiyallahu an. Saya terdi, saya sendiri Imam Nawawi kata, saya sendiri telah membaca semua isi kitab Ibn Sunni ini. Ibn Sunni telah menulis tentang amalan harian dan juga di di waktu malam. Ini di bawah pengawasan guru kami Al Imam Hafiz Al Hafiz Abdul Baqa Khalid bin Yusuf bin Sa'ad bin Hasan radhiyallahu an. Beliau berkata telah menceritakan kepada kami Al Imam Al Al Anamah Abu Yaman Zaid bin Hasan bin Zaid bin Hasan Al Kindi pada tahun 600 Hijrah. Beliau berkata telah menceritakan kepada kami Syekh Imam Abdul Hasan Sa'ad Al Khair bin Muhammad bin Sahal Al Ansari. Beliau berkata telah menceritakan kepada kami Syekh Imam Abu Muhammad Abu Rahman Abdul Rahman bin Ahmad bin Hasan Ad Dawdi Ad Dawni. Beliau berkata telah menceritakan kepada kami Al Qadi Abu Nas Ahmad bin Husain bin Muhammad bin Kaisar bin Kassar dan juga Dainuri beliau berkata telah menceritakan kepada kami Syekh Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Ayy Ishaq As-Sunni radhiyallahu anhu. Jadi semua Imam Nawawi ni diambil tentang kelebihan zikir dan doa secara bersanad. Jadi para ulama hadis menyebut as-sanadu minad-din laula sanadu laqala man -sya ma sya'a sanad itu adalah merupakan sebahagian daripada kepentingan agama. Jadi kalau tidak ada sanad, semua orang boleh bercakap apa yang dia nak cakap. Dia nak cerita tentang kelebihan ayat, kelebihan zikir, kelebihan sesuatu amalan, selawat, semua orang boleh cakap. Semua orang boleh bercakap dan apa yang dia nak cakap terpulang. Maknanya itu dianggap sia-sia sahaja. Bila sesuatu Amalan itu tidak diambil secara bersanad. Dalam riwayat yang lain ulama hadis menyebut As-sanadu minad din fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Sanad itu adalah merupakan sebahagian daripada kepentingan agama, maka perhatikanlah siapa yang bawa agama kamu. Di antara kelebihan agama Islam ini nak dibandingkan dengan agama-agama lain agama Islam ni dia datang secara bersanad contohnya kita kata, kita kata apa Quran Quran semua sanad daripada nabi sahabat tabiin tabiun tabiin sampai lah zaman generasi sampai ke kita sekarang ni bila dah sampai satu tahap Quran itu dah diterima pakai seluruh umat talaqathu ummatu bil qabul maka tak perlu sanad dah Quran itu pasti daripada Allah Taala. Hadis yang sahih pasti daripada Nabi. Ha ini kepentingan sanad. Adapun agama selain daripada agama wahyu ataupun agama Islam, amalan yang ada kepada agama mereka tak ada sanad. Terputus di sana sini dan semua orang boleh reka ibadat. Cara ibadat, cara amalan, cara nak mendekatkan kepada Tuhan semua orang boleh reka sebab tak ada sanad. Jadi dalam Islam ni tak boleh reka, tak boleh cipta sebab dia datang secara terperinci secara pengawasan sanat itu untuk dikawal Ah, ha, untuk dikawal sesuatu amalan itu sama ada ianya benar daripada agama ataupun tidak sama ada ianya benar daripada Nabi ataupun sebaliknya direka ataupun dicipta oleh orang saya sebutkan sanat ini kerana dalam perbahasan berikut saya sering mengambil isi kitab-kitab sunni ha, kitab-kitab Ibnu Sunni Insya Allah oleh yang demikian saya membawakan sanat kitab tersebut kerana kaedah seperti ini dianggap baik oleh para ulama hadis jadi ulama hadis ini kata bagus kalau nak ceritakan satu zikir amalan mesti kena ada sanat saya khususkan dengan menyebutkan sanat kitab ini kerana kitab ini merupakan kitab yang paling lengkap dalam kajian masalah ini masalah ini apa dia? masalah amalan aa, amalan pada waktu siang dan juga malam jadi kalau kita nak beramal untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala ni padan dengan azkar nawawi ya. ataupun padan dengan hadis-hadis yang sahih tu pun tak terbuat kita daripada pagi bangun tidur nak tidur semula semua ada amalan daripada kita bangun tidur sampai kita tidur semula semua dia ada amalan pergerakan kita perjalanan kita amalan dan juga doa yang tu pun tak terbuat Tiba-tiba ada orang duk ambil amalan-amalan yang tak ada dalam hadis. Jadi rugi ya? seolah-olah apa yang Nabi tinggal ni tak lengkap lagi. Tak sempurna lagi. Ha, sehingga perlu kepada suatu ciptaan, rekaan amalan lain. Seluruh riwayat sahih yang saya sebutkan. Ha, dia sebut dalam azkar ni riwayat yang sahih. Yang saya sebutkan dalam kitab memiliki sanat yang bersambung. Alhamdulillah. Kecuali hanya sedikit sahaja yang lemah Sikit sangat Itu pun dalam fadha'il boleh beramal Sebagaimana di dalam mukaddimah yang disebut oleh Imam Nawawi Di antara riwayat yang sahih adalah apa yang saya nukirkan daripada kitab hadis yang lima ha, Sunan Sitah itu kecuali Ibn Majah yang dia tak ambil Hal lain semua dia ambil Yang merupakan dasar agama Islam Ia ini sahih Sahihain Bukhari Muslim Karya Bukhari dan Muslim Sunan Abu Daud, Sunan Termizi dan Sunan Nasai Ini dia panggil buku yang lima Selain itu di antaranya lagi merupakan kitab-kitab Masanid dan Sunan seperti Muwatta karya Imam Malik, Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, Musnad Abu Awana, Musnad Ibn Majah, Sunan Ibn Majah dan Sunan Darul Qutni, Sunan Al-Baihaqi dan hadis-hadis yang lain yang akan dilihat insya-Allah. Jadi selain daripada lima ni dia ambil sikit-sikit lah. Dia fokus yang lima. Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Daud, Nasa'i. Yang lain tu dia ambil sikit-sikit. Kerana ni asas. Ha, kerana dalam agama Islam ni banyak ambil hadis-hadis yang sahih daripada kitab yang lima ini. Aa, dia kata insya-Allah semua yang saya sebutkan itu saya riwayatkan dengan sanak bersambung sampai pada penulisnya masing-masing. Wallahu alam. Ah ha, kata Imam Nawawi lah tapi tak habis lagi. Hadi hadis-hadis yang saya kemukakan dalam kitab ini saya alamatkan kepada kitab-kitab hadis yang termasyhur. Sebagaimana saya telah sebutkan hadis-hadis ha, dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim atau salah satunya saya cukup menyebut nama kitab agar menjadi jelas kesahihannya. Bila dia ambil satu doa, satu zikir, dia kata hadis ini dalam Bukhari. Ataupun hadis ini ada dalam Muslim. Jadi untuk memastikan kepada pendengar, pelajar, oh bila ambil Bukhari ini hadis Bukhari, ini sahih paling sahih. Nomor dua Muslim. Ah, ha, Nomor dua, ini rawatkan oleh Muslim. Ataupun salah satu daripada duanya sama ada Bukhari Muslim ataupun salah satu uh, saya cukup menyebut nama kita akan menjadi jelas kesahihannya kerana ada hadis, hadis dalam kitab dalam uh, kedua kitab tersebut semuanya sahih sedangkan hadis-hadis yang dinukil daripada kitab yang lain saya alamatkan kepada kitab tersebut maknanya sandarkan kepada kitab tersebut sambil saya jelaskan darjat kesahihan dan kehasanan bahkan kedaifannya dalam hampir seluruh isi buku sebab kadang-kadang saya lupa menjelaskan hal itu jadi imam sebagai panduan imam Nawawi sebut selain daripada dia banyak fokus ambil kepada kitab yang lima dan dia ambil juga daripada luar daripada kitab yang lima Ibnu Majah Muwatta Imam Malik Musnad Imam Ahmad bin Hanbal Musnad Abu Awanah dan dia kata di sini Hadis-hadis yang dikemukakan dia akan bagi tahu tentang darajat dar, darjah status hadis itu sahih ke hasan ke ataupun dhaif. Ah uh, saya akan jelaskan. Cuma kadang-kadang dia terlupa nak jelaskan. Uh, maka dia dia tinggalkan tapi kebanyakannya memang dia jelaskan kedudukan hadis itu. Sunan Abu Daud adalah kitab yang isi yang isinya paling banyak saya ambil. Saya telah meriwayatkan daripada beliau bahawa beliau berkata saya uh, saya bawakan dalam kitab saya ini hadis-hadis yang sahih yang setaraf setarafnya Imam Abu Daud kata ha, sebagaimana perkataan Abu Daud ini dinakalkan oleh Imam Nawawi Imam Abu Daud kata semua yang dimuatkan hadis-hadis itu adalah hadis yang sahih dalam kitab Sunan Abi Daud hadis itu sahih sebahagiannya telah ha, lebih sahih daripada sebahagian yang lain ini adalah perkataan Imam Abu Daud ada satu pelajaran penting bagi pembaca kitab ini Kitab ini maknanya kitab Abu Daud. Dan kitab yang lain bahawa hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud dalam sunannya jika tidak disebutkan kelemahannya maka beliau dianggap hadis tersebut. Ha, maka beliau anggap hadis tersebut sahih dan hasan. Dan kedua-dua darjat tersebut boleh digunakan sebagai rujukan dalam masalah hukum apalagi di dalam masalah fadhail a'mal sebab itu para ulama juga menyebut bila itu penderian Abu Daud wa masakata anhu Abu Daud Abu Dauda fahuwa salihun ihtijaj. Abu Daud dia akan cerita di Sahih Hasan ke. Tapi ada hadis-hadis yang dia abaikan, dia biarkan. Jadi bila dia biarkan, dia sendiri sebut dan perkataan itu dipegang oleh para ulama, sesuatu hadis yang didiamkan oleh Abu Daud, maka dia salih li ihtijaj maka boleh untuk berhujah dengannya berhujah maknanya beramal dengannya jika perkara ini sudah jelas maka hadis yang terdapat dalam sunan Abu Daud dan tidak ada penjelasan tentang kelemahannya bererti beliau tidak mendhaifkan hadis tersebut wallahu alam jadi imam uh, Nawawi kata kalau dia tak cerita hadis tu dhaif maka hadis tu boleh beramal soleh li ihtijaj saya memandang perlunya menulis sebagai pembukaan untuk kitab ini, kitab Al-Azkar, satu bab khusus mengenai keutamaan zikir tentang kelebihan ataupun fadilat zikir secara umum dan aa, dan saya bawakan secara ringkas sebagai persiapan untuk penjelasan bab-bab selanjutnya. Kemudian setelah itu saya menjelaskan seluruh isi kitab. Di akhirnya, insya-Allah saya tutup dengan bab tentang istighfar. Dalam kitab ini ditutup dengan istighfar begitu juga di dalam kitab apa dah? Riyadus solihin Ditutup dengan ba istighfar. Dipanggil Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar ni apa dia? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika wa masta'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'uka bidzam bidzambik wa abu'uka bina amtaika alayya wa abu ubizan bi faghli fa innahu la yufiru dhunuba illa an itu dipanggil sayyidul istighfar apa maksud sayyidul istighfar istighfar ni dia banyak ketua ataupun penghulu bagi segala istighfar jadi imam nawawi tutup dengan ayat itu sebab apa bila kita istighfar ni macam kita dah dekat nak mati nak bertemu dengan Allah Taala dosa perlu digugurkan dihapuskan dengan cara bertaubat dia kata dari sini kemudian setelah itu saya jelaskan seluruh isi kitab di akhir aa, di akhirnya insya-Allah saya tutup dengan bab istighfar. Agar Allah Subhanahu wa taala juga menutup hayat kita dengannya aa, dengan taubat. Allah Subhanahu wa taala memberi taufik kepada ah kepadanya kita percaya. KepadaNya kita percaya, kepadanya kita bertawakkal dan berserah diri kepadanya pula kita menyerahkan segala urusan dan bersandar maknanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala wallahu alam aku qul qawli hadha wa as'furu biha wa alaikum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh